Baik, sementara itu Datuk Seri Alexander Dan Talinggi turut menjelaskan dalam belanjawan 2021 sebanyak RM5 juta diperuntukkan untuk pengembangan industri itu yang dapat memanfaatkan golongan B40 dan juga M40. Tuan Yang di-Pertua, dalam belanjawan 2021 yang telah dibentangkan telah diperuntukkan RM5 juta bagi pengembangan franchise mikro dan franchise mampu milik. Dan pembangunan franchise mikro ini dan franchise mampu milik adalah bagi golongan B40 dan M40. Jadi selaras dengan konsep franchise untuk semua, kita melihat pembangunan franchise perlu dilihat secara komprehensif dan bermanfaat kepada golongan B40 dan M40 ini. Pembangunan franchise mikro yang dan mampu milik bukan sahaja tertumpu kepada di negeri Sarawak sahaja tetapi kepada seluruh Malaysia seperti telah saya sebut tadi. Jadi KPD dan HCP sedang mengadakan konsensus bersama beberapa institusi pembiayaan dan Persatuan Franchise Malaysia MFA dalam merealisasikan matlamat belanjawan ini. Jadi KPD dan HCP juga telah mengadakan perbincangan bersama beberapa jenama syarikat franchise agar terlibat dalam bidang ini dan agar membangunkan idea franchise mikro dan mampu milik. Dan Kementerian KPD dan HCP akan menawar-nawar mewar-warkan pelaksanaan inisiatif ini setelah atau prosedur tata cara pelaksanaan dimuktamadkan nanti.